Eh. Lepas. Alhamdulillah. Lepas. Lepas lagi. Langsung disambar lagi. Wup. Nice. Thank you.
Ayo. Tarik. Wow. Wow. Sampai dalam. Eo. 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 Jangkrik.
Pati lagi. Langsung disambar.
Oke, batik lagi. Eo eo eo. Eo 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 eo. Eo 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 eo. Right. Oke. Tenang, tenang, tenang. Up, up, up. Oke, oke. Tenang, tenang. Hampir about to release. Yang yeah.